Doa lepas sedih. Zara, buat apa tu? Zara buat nasi goreng ikan masin. Sedapnya. Zara, Zara dah tak sedih ke kucing Zara hilang? Tak. Kenapa? Tak tahu. Zara tidur. Zara bangun. Lepas tu, dah tak sedih. Okey. Kalau macam tu, Zara baca doa lepas sedih. Ya? Alhamdulillahilladzi adhhab 'annal hazan. Inna rabbana laghafurun syakur. Segala puji bagi Allah yang telah menghapuskan perasaan duka cita dari kami. Sesungguhnya Tuhan kami Maha Pengampun, lagi sentiasa memberi balasan yang sebaik-baiknya.